Ini sudah pandai makan. Ini manja sikit, anak tunggal. Ini lapar. Ini saja mengadang burung ini. Tengok, mengadang. Bukan makan pun saja nak main. Dia ingat ibu dia. Ini kecil lagi. Jadi sudah pandai makan. Nampak? Tengok, dia pandai cekuk. Nampak? Nampak? Dia pandai cekuk untuk dia. Sudah kita makan. Nampak? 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 Dah makan sendiri. Macam ni nak ajar dah. Malam pergi makan. Baru dia cepat jinak. Kita pun orang baru belajar. Baru belajar main burung. Kita ajar. Malam marah hari baru pergi makan. Dia cepat jinak sikit. Ini seekor dia liar sikit. Sebab dia main dengan dia. Ini sudah main, dia jinak sikit. Ini dengan kaki putih tanda. Ini dengan kaki kuning. Kuning ni burung leng. Ini burung leng. Jinak. Sudah kita makan.